5 tahun tempoh sesebuah kerajaan ialah bermula daripada hari pertama waktu ahli parlimen angkat sumpah di parlimen. 5 tahun bukan bermula daripada tarikh kita pangkah buang undi 8 hari bulan 3 tahun 2008, tetapi 5 tahun itu bermula daripada hari wakil rakyat angkat sumpah, iaitulah pada 27 hari bulan 4 2008. 5 tahun ialah 27 hari bulan 4 2013. Bolehkah kerajaan Barisan Nasional ini menjadi kerajaan 5 tahun 1 hari? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Memang perlembagaan negara kita bagi tempoh untuk sebuah kerajaan itu 5 tahun. Kalau dah cukup tempoh, apa kena buat? Perdana Menteri sebagai satu-satunya orang yang ada kuasa untuk membubarkan parlimen dengan hendaklah memaklumkan dulu kepada Yang di-Pertuan Agong. Kalau Menteri Besar, memaklumkan dulu kepada Sultan yang memerintah negeri. Lepas maklum, barulah parlimen dibenarkan untuk dibubar. Apabila parlimen bubar, maknanya tak ada kerajaan. Dan perlembagaan negara kita kata, untuk Semenanjung, bila bubar dalam masa 60 hari, mestilah diadakan pilihan raya untuk tujuan membentuk kerajaan baru. Bagi Sabah dan Sarawak, perlembagaan negara kita kata 90 hari tempoh. Hadirin dihormati sekalian, kalau Datuk Najib nak tunggu sampai 27 April 2013, bubar dan dia ada 60 hari untuk buat pilihan raya, itu bermakna sampai 27 Jun 2013. Tetapi perlembagaan negara kita juga kata parlimen tak boleh bercuti lebih daripada 6 bulan daripada tarikh akhir parlimen berhenti bermesyuarat. Tarikh akhir parlimen berhenti mesyuarat, saya, Ustaz Firdaus dan ahli parlimen lain, habis mesyuarat parlimen ialah 29 hari bulan 11 yang lalu. Perlembagaan negara kita kata parlimen tak boleh bercuti lebih 6 bulan. Bermakna tak boleh bercuti lebih daripada 29 hari bulan Mei tahun depan. Sebelum 29 Mei tahun depan dah kena ada kerajaan baru. Dan untuk satu-satu parlimen nak buat persidangan, setiausaha Dewan Parlimen hendaklah menghantar notis mesyuarat tidak kurang daripada 28 hari. Makna 29 hari bulan Mei tolak 28 hari, 1 Mei kena hantar notis dah supaya ahli parlimen boleh buat persiapan. Kalau 1 Mei kena hantar notis parlimen, maknanya tinggal bulan April saja tarikh yang Datuk Najib kena buat pilihan raya. Bukan kena bubar, kena buat pilihan raya. Betul lah kata Ustaz Terih tadi, tinggal berapa kali Jumaat saja lagi. Betul. Saya sebut tarikh-tarikh ini supaya penyokong kita dalam menyusun kerja buat menghadapi pilihan raya, dia letak dan dia faham pasal apa Datuk Najib kena buat pilihan raya sebelum bulan 4. Dia boleh bubar pada bulan Januari, minggu kedua atau minggu ketiga, supaya dia boleh buat pilihan raya yang ke-13 selepas raya Cina 11 hari bulan 2. Raya Cina 11 hari bulan 2, dia boleh buat pilihan raya selepas tarikh.